England tamatkan penantian 55 tahun untuk layak ke suku akhir Euro 2020 selepas tundukkan Jerman dengan 2-0. Ukraine sah bertemu England di pusingan suku akhir selepas tundukkan Sweden 2-1. Kementerian Belia dan Sukan bakal umum beberapa inisiatif tambahan untuk golongan belia dan sektor sukan bagi menghadapi cabaran ekonomi dalam tempoh pandemik COVID-19. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan extraawani.com.